Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam selamat sejahtera kepada semua yang hadir, semua yang hadir. Okey. Kalau tak nampak lagi semua yang hadir. Okey. <laughs> Okey, uh, kita untuk mendapat uh, keberkatan pada sesi malam ini kita mulakan kita dengan bacaan umur Kitab Al-Fatihah. Ya. Yeah, yeah. oh Okey. Kita ke udara lagi. Okey, kita ke udara lagi pada malam yang kedua. Uh, bersama saya Zanudin uh, Zanuddin bin Kisman, salah seorang ahli jawatan kuasa MSOSH yang tugaskan sebagai moderator untuk beberapa malam yang banyak lagi malam ini. Okey, a uh, menemani speaker, speaker yang hebat yang kita bawakan pada setiap malam. Okey. Jadi pada malam ini uh, khas kita terbangkan jauh daripada luaskan kuasa mu okey okey daripada johor darul takzim ha okey semalam pun johor juga hari ni pun johor juga jadi kita bersama dengan sedikit ah uh, kalau kata macam cerita tu sinopsis ah uh, ini kita kata profile kan profile speaker kita malam ni kan yeah? okey a uh, coach azan al-yaude sebagai coach konsultan team kan adalah seorang a uh, psikoterapis yang buka pusat kesihatan mental di Johor Baru ya. Eh? di Johor. Jadi orang JB dengar ya, eh? ambil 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 maklumat ni, ambil channel ni ya. Eh? Uh, coach speaker kita malam ni coach, uh, Azhan Safety Man, uh, seorang psikoterapis buka pusat kesihatan mental di Johor Baru. Okey, beliau merawat klien yang memerlukan hikmat sokongan emosi dan mental. Okey, anda boleh uh, menemui beliau secara maya. Uh, belajar tentang masalah-masalah mental ni Di FB page uh, Azhan Septimen uh, Jadi saya Sama-sama tolong promote lah Jadi sebabnya Ini maklumat yang diberikan kepada saya Jadi kita selaku moderator uh, Kita akan menyampaikan sebagai kata Muka dimak Tepung intro Supaya semua pendengar yang lain-lain uh, Kenal okay? Tapi saya rasa uh, Coach kita malam ni Ramai yang kenal kan Cuma dia belum Menge-coach menge menge Ah, uh, tim Harimau Melaya, tim Malaysia aja. Kalau dia dah mengecoach Harimau Melaya tu okey dah hebat tu. Okey. Alright. Okey, jadi uh, seperti semalam kita punya aturan kita uh, in, selepas intro saya akan pass kepada kita punya guest speaker selama 30 ke 40 minit. Seterusnya kita ada Q&A selama 10 ataupun maksimum 15 minit. Dan seterusnya kita akan wrap dan kita target uh, kita punya sesi ni berakhir pada jam 10 lah. Uh, cuma semalam tu lebih sikit pasal topik semalam tu dia ramai <tuh> yang Menarik kan? Jadi uh, sekarang ni kita tanpa melengahkan masa Yazid, Assalamualaikum Encik Din, Waalaikumsalam uh, kan? Ini uh, kawan-kawan hebat-hebat semua yang datang dengar-dengar Kita ada oh, 35 orang, 37 orang Okey Alhamdulillah Tanpa melengahkan masa uh, Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim Saya serahkan copong Tak ada copong, tak nampak copong lah Tapi kita ala-ala DJ Radio Kita serahkan uh, sesi ni kepada coach kita Coach Azahan Septiman Uh, untuk menyampaikan topik berkaitan dengan emosi Yang mana saya saya pun tertarik untuk dengar kan? Jadi kita harapkan kita sama-sama dapat belajar daripada beliau Dalam masa 30 ke 40 minit yang kita berikan ni Diharapkan uh, setiap kata-kata uh, yang -kata disampaikan Memberi manfaat kepada kita semua uh, Kita serahkan kepada coach Silakan coach Baik, bismillahirrahmanirrahim Terima kasih Cik Den uh, Dan juga sebelum kita nak bermula Kita nak ucapkan sekali lagi tahniah kepada MSOS yang menyambut jubli emasnya. Okey, jom kita tepuk tangan ramai-ramai. Ha, okey. Kalau tak tahu berapa ramai yang tahu kat sini kita ni persatuan tertua dekat Malaysia. Ha, MSOS ni. So, kalau kurang belum belum jadi part of the history, cepat-cepat daftar. Daftar daftar kat mana Cik Den? Cik Den bagi bagi link bagi tahu kat mana nak daftar. Sekarang ni semuanya mudah, semua di hujung jari je. Kita ada ha. semua. Telefon. Nanti kita akan paste, kita akan copy link dekat uh, chat supaya kalau siapa ha. nak tahu kan tak ada masalah. Ha. Yuran tak mahal mana, tak sampai sebulan gaji pun. So ha. be part, be part of the history, be part of the history. Okay, okay. Baik, baik, baik. Baik, uh, terima kasih atas pengenalan. So topik kita hari ini adalah tentang pengurusan emosi. Kenapa saya pilih topik ini? Baik. Uh, yang pertamanya, Uh, pengurusan emosi ataupun yang berkenaan dengan psikosoial uh, hazard dan juga risk tak banyak dibincangkan bukan sahaja di Malaysia termasuklah di dunia kalau ada pun ceritanya ceritanya sikit-sikit saja jadi saya nak ambil kesempatan ni untuk, ki untuk kita bincangkan tentang psikosoial hazard ataupun risk especially di kala apa namanya di MCO ni. Sesungguhnya so, MCO memperkenalkan tiga jenis cabaran. Siapa tahu ada tiga jenis cabaran ni? Ada tak? Ada tak yang tahu? Ha, okay. Yang pertama cabaran yang pertama MCO ialah must come office. Orang tu dia mesti datang office tak kira apa yang terjadi. Cabaran yang kedua ialah EMCO everyday must come office hari-hari dah langgo dah dan kemudian yang ketiga ialah fmco forever must come office itu adalah jenis-jenis cabaran yang kita hadapi ini ada surat ke tak ada surat ke kena juga datang ke office itu itu yang datang ke office yang kat rumah ni yang kat rumah ni pun ada juga kisah-kisahnya antara kisah yang saya ingat Uh, dia satu cerpen yang panjang. Uh, dah namanya cerpen, patutnya pendek tapi dia jadinya panjang. Dia orang ni tak silap saya seorang freelance trainer, seorang ibu yang menolak segala job-job training dan kemudian kan dia dia nak fokuslah bantu anak-anaknya untuk PDPR. Ceritanya bila duduk kat rumah kerjanya makin banyak. Sebab apa? Dekat rumah role sebagai staff Kena pakai Role sebagai ibu Kena pakai Sebagai cikgu Pun kena pakai Sebagai guru besar Pun kena pakai juga Sampailah dia ni Kena masuk uh, Kena pergi ke pusat uh, Kesihatan mental Dan dia kata Bila dia sampai kat sana Kan soalan nombor satunya Tanya apa tau Cik ni cikgu ke <laughs> Sebab apa? Rupa-rupanya cikgu adalah golongan-golongan yang antara yang paling banyak masuk ke masuk ke apa namanya? Uh, pusat kesihatan mental. Tapi ceritanya lah kan, kalau kita tengok statistik JKKP ni, berapa banyak yang report kesihatan mental as workplace illness? Berapa ramai? Why? Well, salah satu puncanya ialah kita pun tak tahu macam mana nak definisikan So hopefully hari ini ni kita bagi sedikit idea lah macam mana nak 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 buat apa yang boleh kita buat bila kita buat apa, bila kita menguruskan psychosocial risk ni. Okay, baik. Kalau nak tanya lah kan, kalau dekat dalam anda punya risk assessment tu, hazard psychosocial tu boleh mengakibatkan apa? Apakah harmnya? Ha, apakah ham yang anda tulis dekat dalam anda punya dokumen risk assessment? Tak kira lah Hirec ke GSA ke GHA ke HIROS ke. Boleh tak share dekat ruangan chat? Ha, psychosocial hazard tu mengakibatkan apa? Nah ha, boleh tak tulis dekat ruangan chat? Ini pun katanya namanya sembang-sembang, santai kalau cakap seorang-seorang tak sembang namanya. Oh, ni Azlim kata anxiety. Si Baras kata gaduh. Noizam kata panas beran panas. Okay, baik. Bang Yazid, Bang Yazid kata stress. Okay, baik. Sesungguhnya tuan-tuan dan puan-puan, saya baru belajar pasal uh, bunuh diri. Bunuh diri kat Malaysia is is increasing dan ceritanya orang yang nak bunuh diri ni sebenarnya ada tanda-tandanya. Saya ada share tentang apa namanya? Uh, tentang tanda-tanda ni. Ah okey. Ah, tentang tanda-tandanya ni uh, dalam post saya dekat Facebook uh, beberapa bulan yang lepas. Okey. Baik. So ceritanya stres ni dia ada limit dia ada threshold sama macam noise kita ada threshold ke threshold kita letak uh, untuk untuk noise berapa dba berapa 82 ke 85 ah ha, 82 82 ialah kita punya action level kan okey stress pun begitu stress yang baik adalah stress yang yang drive kita ke depan yang make us move make us Take action. Lebih daripada itu, kita panggil dia overwhelming stress. Maksudnya, dia dah stress yang berdatang ke penyakit. Ha, ini yang kita nak kena sedar. Orang yang tahan stress yang melampau, dia tak handsome. <laughs> ha, orang yang tahan stress yang melampau, dia tak handsome. Takut-takut dekat sini ada yang skru-nya dah longgar. Okay. Ha, dan stress yang melampau boleh mengakibatkan penyakit penyakit yang popular ada ada tiga overwhelm stres, stress depresi dan kemudian anxiety ah ini tiga ni yang kita takut ketiga-tiga ni dia akan pergi ke satu yang bahaya iaitu depresi depresi ni yang akan bawa ke bunuh diri so Adakah kita bersedia untuk kes-kes macam ni kat tempat kerja kita ni? Ada tak? Ada tak kita bersedia? Okay. So, maka daripada, daripada apa namanya, uh, daripada benda-benda ni lah yang berlaku ni daripada saya punya hikmat uh, membantu dalam sokongan kesihatan, uh, apa, kesihatan mental bersama dengan guru saya Cik Mustaqim ataupun Cik Kim dan juga Mr. K, Khairil Idrus. So kami ini antara uh, antara orang-orang insan-insan yang membantu uh, masyarakat lah dalam membantu ni. So untuk sebab saya ni pengamal OSH, so saya nak bring psikoterapi ni into our world. Saya first jumpa dengan apa occupational related dengan psikologi ni masa projek bersama dengan USM Kubang Kerie. Eh? Masa tu dengan Didi, uh, Din tak ada. Masa tu dengan Didi siapa lagi eh? Uh, siapa eh? Wak Daman kot. Uh, Wak Daman, uh, Dr. Syawal pun ada kalau tak silap. Lepas daripada manik urai punya banji. Ha, kita buat psychological first aid. Ada ha, daripada situ ter tercetusnya dia punya ilhamnya. Dan daripada situ, uh, saya participate dalam development of apa, psychological first aid punya modul tu. Uh, and then, uh, saya bawa, saya apa, saya lebih fokus kepada NLP, Neuro Linguistic Programming. Ini pun disebut oleh Cikgu Aziz. Cikgu Aziz pun classmate saya sebenarnya. Dan kemudian uh, saya memperkenalkan satu metodologi dipanggil IAC. Uh, IAC. Odin, minta, minta izin screen sharing Din. Uh, IAC. Uh, masa tu HSC PFA. Betul, betul, betul. Cik Didi. Uh, so, ya. Yeah. Uh, alias men penyedia. Betul. Uh, masa tu kita ambil daripada Australia punya guideline. Uh, jap. Oh, awak pun kena log ya. <laughs> okay, okay, okay. So, I ask. I uh, stands for identification. A stands for assessment. C stands for coaching. And then T stands for therapy. Kenapa I ask? Sebab kenapa ix sebab saya gunakan kita punya risk assessment punya metodologi so kita ada hazard identification risk assessment and risk control kan so uh, saya serasikan dengan psikoterapi punya psikoterapi punya apa namanya psikoterapi punya pattern yang yang ini jugalah flow dia ini juga flow-nya. Okay, baik. So kita akan pergi ke identification dulu. So untuk identification, dia ada satu tool dipanggil DAS21 Questionnaire. Siapa pernah dengar benda lah ni? Tolong ah, ha. tolong komen dekat chat pernah dengar DAS21. Pernah tak? Pernah tak? Ha. Ada tak? Ada pernah dengar tak? Ada? Pernah? Oh? Azman tak pernah? Ya, benar. Okey, baik. Uh, yang pernah, pernah isi. <laughs> dah isi. Uh, dah pernah isi. Bila last time anda isi? Okey, sekiranya anda tak pernah isi, uh, saya ada... Tak, dia tak panjang. Das 21 tu, 21 tu stands for dia punya bilangan questionnaire. 21, 21 hanya 21 question yang akan akan membantu kita untuk detect adakah kita ada isu ataupun tidak. Ah ini linknya dekat website saya ada. Percuma dan benda ini sangat penting untuk anda buat kenal pasti diri sendiri adakah anda sihat ataupun adakah anda memerlukan bantuan. Okey. Baik. Dan bila anda dah isi dash 21 ni tolonglah tolonglah jangan post dekat Facebook ha ini aku punya aku punya result ada banyak kali minta maaf ya tolong ya <laughs> sebab itu tu akan menunjukkan tahap kesihatan mental anda ya ha so buatlah apa yang ini ni especially bila kita berasa dalam keadaan yang tak berapa normal Okay so pergi buat lah ni dan kemudian uh, dan kemudian resultnya akan ada empat. Yang pertama resultnya namanya ialah normal. Sekiranya result anda adalah normal, teruskan kehidupan anda dengan gembiranya. Uh, boleh tepuk tangan. Yeay, anda normal. Okey. Baik. Dan kemudian yang kedua, resultnya ialah sederhana. Sederhana ialah level di mana anda perlu buat sesuatu. Macam noise tadi 82 decibel kan? Anda dah lebih 82, anda mungkin dah 83, 85. Ha, itu levelnya tu. So anda nak kena buat sesuatu. Okay? Sekiranya uh, dan level sederhana ialah level di mana saya selalu bantu. Dan itu saya punya keupayaan. Saya uh, saya diberi kebenaran untuk uh, treat untuk level ni. Sebelum dia level yang seterusnya, level teruk. Level teruk adalah di mana anda dah kena pergi jumpa yang professional psikologis, professional psychiatrist. Ha. So anda nak kena pergi jumpa mereka buat appointment dan kemudian dapatkan bantuan. Ha. Kalau yang sangat teruk tu, takut-takut anda ada penyakit, dapat penyakit contohnya macam skizofrenia. Di mana anda mula nampak bayang-bayangan, nampak, dengar suara-suara. Uh, kan? Uh, ini uh, hari tu masa PKP, satu ada cerita ni. Pasal wanita ni, dia ada kawan. Nama dia Kak, Kak apa entah kak, kakak ni selalu bagi nasihat. Masalahnya kakak ni tak wujud. Ha, okay. So, bila anda dah kat level sederhana, dapatkan bantuan. Okay. Dan kemudian, uh, dekat identification ni jugalah untuk anda untuk anda boleh juga lakukan kepada ahli keluarga anda dan juga pekerja-pekerja staf-staf yang kerja kat rumah tu boleh okey ah ha. dan bila buat das 21 ni jawab soalan-soalan tu berdasarkan kepada keadaan 2 minggu sebelum ni ah ha. 2 minggu sebelum ni gunakan keadaan tu untuk sebagai dasar kepada jawapan kepada soalan-soalan tu eh boleh eh okey baik dan kemudian, assessment. Dalam assessment, saya menggunakan tujuh peringkat nafsu sebagai saya punya uh, saya punya ukuran. Okay. <coughs> Walaupun dia tujuh peringkat, kita sebagai manusia, kita ni uh, manusia biasa, kita ni cuma boleh sampai ke level mood ma'inah. Okay. So, mood ma'inah adalah nafsu yang jinak dan tuduk nafsu yang tenang. Ah ha, ini kita punya objektif. Okey. Dalam keadaan emosi yang tinggi, kita akan berada kat level amarah. Amarah ni adalah nafsu yang rendah, nafsu yang jahat. Dia kalau nak buat jahat, dia tak fikir dua kali. <laughs> dia buat je. Ha, contoh macam macam apa namanya kalau tengok dekat cerita-cerita drama Melayu tu kan dia pergi tolak mak cik tu jatuh gudu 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 jatuh dekat jatuh dekat tangga. Ha, itu amarah. Dia buat je. Okey. Ha, bawah daripada amarah ialah lawamah. So nafsunya dia dah sedar. Ya apa aku buat ni? Tapi dia masih lagi semoga aja dia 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 buat benda jahat-jahat ni semua sekali. Okey. Dan kemudian level yang seterusnya ialah level mulhamah. Ha ini dia punya dia ni dah dah bertaubat dah sebenarnya tapi dia masih lagi kadang-kadang tersasul ha, nak lagi buat benda jahat, nak lagi buat benda yang merosakkan diri sendiri contoh macam ya eh, rasa macam nak keluar kelo tangan dah ni. Okey, uh, itulah benda-benda yang -benda itulah Dan kemudian uh, mutmainah nafsu yang tenang. Uh, radiyah ni uh, yang ini ni level-level level-level uh, ulama-ulama. Okey, uh, Mardiah uh, yang ini level-level mufti kami lah ni. Ya, uh, ini level-level rasul dan nabi. Okey, uh, so ini adalah kita punya susunan. Ada berdasarkan kepada emosi yang kita berada sekarang ni ni kita berada dekat mana kita berada dekat mana ha, itu yang kita kita nak assess diri kita okay ha, kalau ikutkan amarah ni kalau kita pakai risk matrix ni lima kali lima lah lawamah ni mungkin empat kali empat Mulhamah ni mungkin tiga kali tiga. Bukan Tiga kali empat, uh, ma'inah ni mungkin area hijau tu lah. Dua kali dua kali tiga dengan tiga kali tiga kali macam tu lah. Dan Mardiah dan Kamilah ni, ni dah level-level dah level-level insan-insan wali-wali semua sekali tu ya. Tuan-tuan ya. Ha, so, so kita nak sedar kita punya emosi sekarang ni meletakkan nafsu kita ni pada peringkat mana. Bila kita dah sedar, kita dah ukur, kita kat peringkat mana masa tu kita nak kita nak menenangkan diri. masa tu kita kena pakai teknik coaching. So coaching diri sendiri. Coaching ni apa? Coaching ni yang pertama sekali lah yang saya nak bagi tahu ini bukan training tau. Coaching dalam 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 psikoterapi is not is not training. It's uh, it's guiding. Ianya adalah satu bimbingan. Bimbingannya macam mana dengan bertanyakan soalan. Ha, dulu masa masa dekat USM tu ada orang tanya, kenapa nak kena tanya soalan banyak-banyak ni? Sebab manusia ni akalnya berfungsi bila ditanyakan soalan. Setuju. Jadi kalau kita tanya soalan, tapi dia tak boleh nak jawab, itu maksudnya apa? Ah, bukannya hilang akal. <laughs> itu maksudnya emosinya masih tinggi. Masih kat level amarah. Tak boleh nak fikir, tuan-tuan. Yang ini kalau kat dalam meeting pun boleh tengok. Tengok bos tu. Tengok bos tu. Tengok dia ni. Dia ni kalau kat level amarah, tolonglah jangan minta duit dengan dia. Bos, nak bajet. Jangan tak masuk kena hambu je terus okey ha so uh, tunggu dia bila dia kat level mood mainah dia tengah tenang taklah happy sangat tapi dia tenang dah uh, masa tu kita nak juluk kita punya proposal ah uh, okey sama macam sama macam psikoterapi psikoterapi kalau kalau orangnya masih lagi kat level amarah cakaplah macam mana tanyalah soalan dan macam mana pun tak masuk. Serius. Ha, sebab itu kita sebagai coach ni bekerjanya bukannya bukannya senang so kita nak kena manage nak nak orang safety yang kujunya apa asyik je kan ha, nak turunkan jadi tenang apa paham, -paham jelah okey so bila kita coaching diri sendiri yang pertama objektifnya ialah to make the problem clear apa masalahnya ni apa masalahnya Tanya kat kat okey sekarang ni apa stress ke stress stress stres. so apa masalahnya ni sampai stress ini ah jawab stresslah sebab mco ah iyalah so apa masalahnya dengan mco kena duduk rumah lah iyalah so apa apa masalahnya duduk kat rumah Uh, bil tinggi. Oh, masalah bil tinggi. Oh, itulah masalahnya. Hmm. Hmm. Interesting. Ah, ha, okey. Ah, ha, itu itu cara untuk uh, untuk coaching diri sendiri, okey. Ah, uh, so make Tanya soalan tu pada diri ni uh, sampailah apa apa masalahnya yang sebenarnya sampai anda stres tu. Uh, okay. Bila dah clear, tanya soalan ni. Okey, so masalahnya ialah masalahnya ialah bil tinggi. So apa yang aku nak daripada masalah bil litrik tinggi ni ya? Uh, aku nak company sponsor. Oh, company sponsor. Okey, bagus. Okey, so apa yang kau kena buat? Apa yang uh, saya kena buat supaya company uh, sponsor ni? Uh, so Kena cakap dengan bos lah. Ah, kan senang. Selesai masalah. Uh, yang ini ni kalau sekiranya anda punya das 21 tu dekat level sederhana, insya Allah dia dia semudah ini. Dia kalau yang dah levelnya dekat dekat lebih atas tu, uh, itulah. Uh, biasanya dia dia lebih dia lebih mencabar. Okay dan yang orang-orang yang mencabar saya nak bagi tahu kerajaan ada bagi khidmat kesihatan mental percuma eh ah ini ini yang saya boleh tunjuk ni ah, nak snap apa nak screenshot nak nak apa ke buat sekarang ah okey tak pun boleh google Pusat Kesihatan Mental Masyarakat Mentari. Percuma tuan-tuan dan puan-puan sekalian tak bayar duit apa pun. Ha, anda punya pakej telefon pun uh, free kan sekarang ni. Ha, so pergi buat Das 21 dan kemudian bila rasa anda perlukan bantuan, pergilah minta bantuan kepada mereka ni. Ha, saya memang sangat-sangat sarankan. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan kita punya keadaan ni teruk ya? Sangat teruk. Uh, kalau baca Facebook cikgu saya, cik Kim ni macam-macam masalah. Isteri obses dengan suami. Uh, suami uh, rupa-rupanya dah plan nak gantung diri banyak kali. Uh, gambar kalau dalam grup WhatsApp geng-geng psikologi, psikoterapi ini, balik-balik gambar tangan kena keluar. Balik-balik tangan kena keluar. Allah Akbar. Okay. Ha, so, psycho, psychosocial risk is no joke. Ha, that's what I want to tell you. Ini yang kami-kami ini hadapi. Ha, so, please love yourself, take care of yourself. Right? Okay. So, ayolah, ah, Ha. Macam dah lama tak masuk padang je juga. Oh, pandai kau ngumpan aku. Ya, Azman. Ya, hantu tu lah. <laughs> okay. Baik. Alright. Okay. So, ya. Yeah halusinasi eh uh, ah yeah. ya uh, boleh lah boleh lah dikatakan begitu halusinasi uh, dia nak uh, dia ceritanya dia nampak real <laughs> dia memang real ha, <laughs> okay uh, okay baik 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 uh, okay dah setengah jam okay apa apa yang oh mana oh Rudin so kau sebut kayangan je ya, ni berani kau sebut okay baik so Ya. Um apa, apa, apa lagi nak tanya pasal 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 uh, kesihatan emosi. Okey. Baik. Uh, saya bagi step by step lah eh macam mana nak buat macam mana nak buat ni. So, yang pertama lepas daripada kelas ni, lepas daripada kelas ni, tanya dekat diri sendiri. Apa perasaan saya sekarang? Tanya tanya kat diri saya sekarang ni rasa apa rasa sedih rasa stres rasa bengang rasa risau rasa apa make clear make make it clear okey bila dah make clear tu apa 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 perasaan tu buatkan satu skala 1 hingga 10 yang mana 10 ialah paling teruk 1 ialah yang paling tenang So saya sekarang ni berada dekat skala mana? Katalah saya sekarang berada di skala 7. Okey. Baik. So sekarang saya berada dekat skala 7. So sekarang ni saya nak saya saya nak pergi ke skala mana? Kalau ikut coach Azahan mod Mainah tu agak-agak apa level 5 jadilah, level 5. Okey, good. Very good. That's good. Okey. Okey. So yang seterusnya Dah, dah tadi tujuh kan sekarang kita nak pergi lima kan okey duduk kat kerusi ataupun baring dekat atas katil kat mana-mana yang selesa tu dan kemudian buat teknik nafas uh, teknik nafas ketenangan ni okey caranya bila saya kata tarik nafas tarik nafas gunakan hidung tarik nafas bila saya kata tahan tahan dekat perut Tahan, tahan, tahan. Bila saya kata lepas, lepas dekat mulut, pelan pelan. Okay, sekali lagi, tarik nafas, tahan, tahan, lepaskan. Okay, sekali lagi, tapi kali ini bila hembus tu, bayangkan emosi emosi negatif tu keluar sekali bersama dengan hembusan tu. Okay, boleh? Okay. So dia sekali lagi tarik nafas. Tahan. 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 Lepaskan. Okay. Macam mana perasaannya sekarang? Good. Very good. That's Masa lapo. Masa lapo eh. <laughs> okay. So sekarang dekat level mana? Dekat level mana? Better or worse? kalau worse tu cepat-cepat pergi kontak mentari, sekiranya dah rasa elok, terus pergi ke level coaching. Okay. Apa masalahnya sebenarnya? Apa yang saya nak? Okay. Berapa second coach each step pernafasan, janji jangan sampai muka jadi biru, sudahlah. Okay. Uh, so tahan tahan tu apa hayati hayati nafas yang Allah kurniakan pada kita ni uh, hayati nikmati dia siapa nama hayati mudahlah ya uh, yeah, ya yeah, ya yeah, ya yeah, better tapi semput sikit alhamdulillah oh mesti baru lepas makan tu ha uh, lepas makan pastikan tak ada orang kat depannya je <laughs> nanti kan jadi stres lain <laughs> alah abangku muncul-muncul je musik orang. So, ade. Abangku tu handsome sekarang. Itulah dia. Dia sekarang nampak makin matang kata. Nah, ma sebelum ni tak matang. <laughs> <laughs> ada, Ade ade ade. Boleh eh nampak Izah eh? Boleh eh? Okey. Seorang pula nak tanya diri sendiri. Ah. Ha. Inilah masanya kita nak jujur pada diri sendiri, kita nak berhadapan dengan diri sendiri sebab banyak antara kita ni sebenarnya hidup pada kehidupan hayalan. Orang kata wannabe. Ha, dia dia acah-acah jadi macam yang dia fikirkan tapi sebenarnya internally itu that is not him. Dia hidup atas persepsi orang lain atas pesik, atas expectation isteri, atas expectation bos. So aku kena garang padahal dia bukannya garang dalam hati ada taman tuan-tuan tapi sebab expectation macam tu dia tak boleh duduk macam tu. Jadi dia pun stres. Ha. Ah. Okey. Alright. Okey. Lain-lain ada lagi? Teknik masa tu pun Depresi ni bimbang bila jadi worse boleh memudahkan orang sekeliling. Benar, kami sebagai psikoterapis bila bila merawat geng-geng depresi, kami diberi pesan langkah-langkah keselamatan nombor satu, benda benda tajam, tolong keluarkan daripada bilik. Ah, ha, itu ingatan keras kami psikoterapis. Iya. Ha. Ingat psikoterapis ni kerjanya tak ada fizikal je. Ha, saya punya saya punya cikgu, cik Kim tu pernah nak merawat orang yang depresi sekali jin yang keluar tuan-tuan. Bahaya. Lah. Ha. Aduh akbar. Office ha. Opis dia dekat gombak. Oh, terbalik meja segala bagai dan. Aduh. Kalau jin pakai toncit, okey kan? Ni jin ha. tu ni. Itu ada. Aduh, payah, payah. Ha, okay. Right. Yeah, hidup atas persepsi orang. Yeah. Uh, especially sekarang ni zaman-zaman uh, media sosial. Apa ada ni golongan trend trend budak muda ni? Di BNU. Budak-budak uh, budak -budak BNU ni dia kena hidup, kena ikut ikut trend kawan-kawan kau -kawan, tidak nanti kena pulau kan? Ah, ya lah. Itulah dia Itu satu benda tu Yang kita nak bagi tahu Anak-anak kita I love you unconditionally I love you unconditionally You tak pakai kasut Nike I lagi suka sebenarnya Tak keluar modal kan Dan ha, kan Boleh Pakai bandel je Pakai bandel je be. Ha, Nike juga Itulah dia ha, Okay PUBG elok lagi, dia yang jenis dia memang ada jenis, memang nak kena pakainya macam tu, kasutnya macam tu, bajunya macam tu, brandnya macam tu, memang ada. Uh, so kita nak ni. Dan sebenarnya kalau ikut kajian kajian KKM uh, 25,000 uh, yang menderita pesakit mental adalah umurnya 22 tahun dan ke bawah. Ush muda lah. Tahu tak kenapa? Ah, tak tahu, tak ada idea. Nombor satu SPM. Oh, so kita nak, kita nak request, emsor nak request lupus kat STM ke SPM <laughs> kan? <laughs> ah, nombor satu SPM, nombor dua universiti. Oh, ah, dia tak kita, boleh nak capai matlamat itu eh. Ah, kita orang kan dekat psikot, geng-geng psikoterapi sampai kadang-kadang fikirkan kan? Kita orang ya, adakah universiti melahirkan profesional yang berpenyakit mental? Sebab Kenapa? Banyak dikenal, dikenal pasti golongan profesional mempunyai sakit mental. Wow. Ha. Nah, uh, belum kira yang apa yang kes-kes uh, sexual LGBTQ tu. Uh, banyak banyak kesnya dari golongan profesional. Uh, coach nak tanya satu soalan eh. Uh, kita I mean saya pernah terbaca satu uh, isekan dah macam report lah summary of report. Saya rasa ramai hmm. kawan-kawan kita ada dapat. macam, -macam. Sejenis kind of infografik lah. Pada hmm. tahun 2015 hmm. uh, uh, Kajian mobiliti tahap kesihatan hmm. rakyat Malaysia kan 2015, uh -huh. statistik yeah. tahun 2015 menyatakan bahawa Setiap satu daripada tiga orang rakyat Malaysia ada masalah mental, betul? Uh, ya? Berikut yes. infografik tu lah uh -huh. Jadi, Itu pada tahun 2015 kan ya. kalau sekarang di budu satu ditambah dengan uh, kes uh, isu covid atau pandemik ni agak-agak ratio tu berubah ke tu macam mana coach agak-agak sekarang ni daripada maklumat yang coach dapat lah yang merawat orang yang yang dah buat kasi counseling kan mana in general lah kan meningkat dah ke uh, boleh dikatakan tak ada perubahan okey nak kata meningkat pun susah nak kata Okay. Tapi boleh dekat, so far lah memang that number almost accurate. Even sebenarnya lah kan satu lagi yang yang menginspirasikan saya kenapa saya uh, join psychosocial hazard ni ialah bila saya buat posting Facebook saya baca komen dan komen-komen sesetengah orang memang saya follow, saya perhatikan dia menunjukkan dia ada isu kesihatan mental. Ah. <laughs> sebab jadi... saya ha sebab saya suka uh, buat topik post yang menjentik emosi orang. Ha, kalau kawan-kawan yang normalnya apa coach ni buat benda lah macam ni ni, actually aku tengah cari orang-orang yang sakit ni. Ah, jadi kata kunci di sini jika Coach Azam Sentiment posting, jangan dibalas postingnya. Nanti terjerat sendiri. Ah, betul. Kadang-kadang kadang-kadang kita tumpang pos orang bang. Ya yeah, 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 Kita komen tu menu orang. <laughs> okay. minta maaf ya kawan-kawannya. ini kami, geng kami geng-geng psikoterapi ni kami memang suka baca minda orang. Ah, nak tengok mindanya sihatnya macam mana. Ha. Tapi uh, yang, yang pentingnya lah kita nak tahu the help is out there, you need to choose to go. Okay. Ha. Kalau awak yang memang kata tak mau, kita orang tak boleh buat apa? Cannot. We cannot do anything because the person who can change you, but kata Yusri, Yusri Dani dalam dia punya post Instagram aku promote sekali, wah Yusri Dani punya Instagram. Orang yang boleh ubah diri, diri kau ialah orang yang dalam cermin tu. Ya. Oh, yang betul ya. Netizen kat Malaysia ni sakit mental layak? Yes. Uh, actually kan, kan ada yang kes nilai tiga beralih lokasi tu. <laughs> uh, kami melihat itu dari sudut psikoterapi ada tanda-tandanya. Ha uh, eh? So, kesian pada mereka-mereka ni lah. Okay. Ya Yeah, Hmm. Alright, okay. Uh, Sama-sama sepanjang hari ni lagi santai. Semalam kita santai, hari ni lagi santai dengan coach kita hari ni. Kan? Dia punya gelap pun lain hmm. macam. Jadi mungkin rakan-rakan atau pendengar-pendengar yang hadir dalam sesi ini mungkin dah start boleh tanya. Maksud letak dekat chat box sambil-sambil kita, yelah kita ada lagi dalam masa 15 minit kan. Sambil-sambil itu, mana sesi Q&A ini uh, unofficially dah buka lah kan. Uh, okay dah buka jadi maksudnya sekarang ni a uh, Coach Azan, kita akan sama tengok soalan-soalan uh, tu ataupun siapa yang nak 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 uh, buka, nak on mic ni boleh boleh lah tak ada masalah kan kita kita okey je santai kan cuma tak nak ada gangguan lah gangguan sangat kan tapi siapa yang nak start uh, post soalan Coach Azan mungkin boleh pelan-pelan dah tengok soalan uh, nak kata unmute semua tu nanti terlalu jam lah kan tak banyak suara kan jangan nanti aku yang stres ha ah, nanti coach malam ni posting lain tak ada orang nak reply senyap je okey alright so mungkin boleh kawan-kawan kalau -kawan, kalau nak rasa lebih mudah mungkin type saja kan dekat tu kita sama-sama baca sambil uh, tu coach mungkin boleh share mungkin kes-kes yang dia pernah merawat pesakit bukan kata merawat so coach kata tadi kan dia hmm. uh, lebih kepada guide guiding kan guiding hmm. lah kan untuk untuk pulih balik kan Hmm. jadi mungkin kawan-kawan uh, boleh lah yang ada semua uh, yang di Facebook pun boleh yang di di yang secara Zoom ni pun boleh boleh start pelan-pelan uh, tanya ataupun uh, kita serahkan sama itu mungkin coach ada lah kalau kata tak ada soalan mungkin coach boleh share lagi uh, kata hmm. maknanya pada saya yang baiknya bila coach share benda tu mungkin pada orang lain pada saya mungkin benda tu normal daripada coach cakap wish benda ni tak normal benda ni tak dia benda ni dah dah masuk nak dia dah masuk sempadan nak nak merentas kepada sihat kepada tak sihat dah mm. kan. Ha. Mm. Jadi mungkin bila bila coach berkongsi tu kata kita yang lain-lain ni yang mendengar ni kan, kan, kan macam eh aku dah macam tu lah. Ah takut macam oh, aku lah kan. Ah tadi kan ada kawan kita kata macam segan nak tanya diri sendiri kan. Jadi mm. saya bertanya bagi pihak kawan-kawan kan. Jadi mana-mana mm. coach yang dalam dalam situasi yang pernah coach hadapi tu mungkin Malaysia lah sementara kita tengok go, go one by one tu. Mm. Okay Okey uh, Azman kata mungkin syarikat majikan boleh buat mental screening once a while. Macam mana coach, is it okay in terms of cost ataupun in terms of practicality ataupun macam mana tu? Ah uh, ini benda ni saya okay. dah dah present banyak kali dekat MyForge, dekat uh, beberapa webinar dalam ni pun saya nak share. Borang das 21 tu saya sangat cadangkan 6 bulan satu kali hantar kepada semua, minta semua isi dan kemudian submit kepada anda. Okay. Dan bila anda dapat daripada, daripada result tu, macam-macam result lah. So the next step ialah anda nak differentiate between work related and non work related. Ah yang itu tu nak kena dapatkan bantuan pakar. ini benda yang saya tengah develop dengan Cik Kim. Uh, psychosocial uh, risk management punya modul yang mana kita akan identify, kita akan assess dan kemudian kita akan kita akan plan for action. Dia ada tiga jenis uh, action. Primary, secondary, tertiary. Primary macam yang kita buat dekat dalam uh, hierarchy of control. Masalah, solution. Uh, secondary lebih kepada communication, kepada training, awareness dan kemudian untuk third theory macam I ni. Kita kena rehab, kita kena bagi terapi, kita kena monitor dia punya keadaan from time to time is it going good or ataupun going much worse. Hmm. Kesian ya, kita punya tenaga kerja dah banyak training kan Din kan? Training, yeah, training dah ni sekali nak nak promote jadi manager skrunya dah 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 longgar. <laughs> eh? Ha. Okey. Itu satu. Ah uh, nampaknya banyak soalan gitu. Kita. kita kita cubalah sementara kita ada masa lagi. Okey, ah hmm. uh, tadi pasal screening. Okey, sekarang ni oh ni berat soalan ni coach. Dia kata boleh tak coach classify ataupun elaborate based on comment. Maknanya boleh tak coach? Yalah, eh, saya rasa coach memang boleh lah. Cuma macam ni coach nak menerangkan kepada kita daripada baca komen tu coach nampak orang tu ada masalah mental. Ah uh, itu soalan daripada Nur Zalifah binti Abdul Hamid. Ah uh, Ilyas Saleh. Uh, okay. Ah tu kan. Uh, mungkin boleh ringkaskan kod kan supaya kita ada beberapa soalan lain yang menarik ni. Okey silakan coach. Uh, so, kalau nak klasifikasi dari segi penyakit, penyakit mental adalah sama banyak dengan penyakit fizikal. Fizikal ada demam, ada bisul, ada kepialu, ada virus, ada tu sama macam penyakit mental. Uh, yang uh, burn out satu jenis, narcissistic another one. Uh, heuristic is another one. So kita kita enjoy lah baca dan kemudian tengok how ha, orang ni ada ni, ada benda lah ni, ni ada tanda-tanda ni. Ha, macam lah kita enjoy. <laughs> ah, okay. Ah, ini, ini this is the beauty of learning psychology. You, you enjoy uh, reading people's mind, people's behavior. And uh, the classify oh dia kalau macam ni ni dia macam ni ni. Oh, okey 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 okey. Uh, narcissistic tu apa? Saya paling mudah uh, dia ni perangainya macam Pak Cik Tram. Ha. Pak Cik Tram tu karakter ha. dia tu kadang-kadang ada dalam management kita kan Din kan? Yeah. Okay. Saya fikir tadi Pak Cik Tram. Pak Cik ha. mana? Ah Pak Cik tu. Okay. Ha. Pak Cik yang tu, Pak Cik Tram. Dah tu, dah tu hantar kan. Ha. Okay. Eh, dia tak ngaku turun tau. Ya betul ha, Dia tak guna anda. Masalah tu masalah <laughs> Kan hmm. ha, Okay ha, So heuristik pula Ialah orang yang laparkan perhatian ha, Antara ciri dia yang jelas Ialah Bila dia Dia buat salah Untuk dapatkan perhatian Dan dia buat salah tu Akan berkali-kali Semata-mata untuk dapatkan perhatian So Okay, okay. Ha. Maknanya Yang Kes yang tu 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 macam itulah yang ingin mendapatkan perhatian ke boleh kategori tu tanda-tandanya di situ okey ah. satu lagi satu lagi ah. uh, ada kadang-kadang uh, macam maksud kita kita ada kawan, yang macam yalah dia boleh kata macam netizen kan adakah dengan posting setiap setengah jam posting setiap sejam di media sosial tu merupakan adakah attention attention seeker juga ataupun macam memang ada kereta orang macam tu. Maknanya dia tak ada masalah mental tapi jenis macam dia ni memang seronok ah kan. Ke okey. <laughs> uh, kata kunci untuk sakit mental ialah melampau. Okey. itu kata kunci dia. Contoh ah, contoh nah. nak keluar rumah nak pergi kan? Okey, dia start kereta okey. Okey, ah nah. uh, ondoy nak ke Syalam macam tu kan. Pak, okey sampai tu sampai sampaikan parking kan? masuk kereta okey. Uh, sampai juga kat kedai ni walaupun dah lama mengidam. Maknanya dalam masa half an hour dah ada dua posting. Hmm. Satu dia order makan, dia makan, dia akan ambil gambar. Okey, hmm. so sedapnya makan tengah hari ni. So within 45 minit dah ada tiga posting. Hmm. So kalau itu melampau lah. Kategorinya. Uh, sebenarnya kalau nak buat apa namanya profiling ni dia tak cukup dengan tu je Kita nak ah, tengok okay, dia okay, okay, okay. dalam expansion, time span yang panjang. Sebab tadi kita nak kaitkan dengan kawan kita punya soalan tadi Maksudnya soalan tadi dia kata netizen punya karakter lah kan Maksudnya netizen tu kadang-kadang ada yang tukang posting tu Satu kategori dan ada yang mengkomen tu kan Okay jadi dua lah Okay seterusnya tengok soalan mana Soalan Cantik kerusi ya? cantik kerusi tu tak ada apa Kerusi coach kita tu ada belakang AS Ayu tu ada di sini, Mana je Okey. dari Amirul, dari sudut kerahsiaan DAS satu, ada apa-apa isu kan Coach? Dan apakah boundary pihak company sekiranya ada pekerja yang ada masalah psikologi supaya, supaya tak berimpak negatif kepada pekerja tersebut? Macam mana tu? Daripada Amirul, Amirul RA. So, ke, kerahsiaan is important. So bila dah dapat tu kau jangan nak kepo. Woi dia ni sangat teruk dekat anxiety se, mampus. Jangan. <laughs> dah dapat diam-diam. Diam-diam dan hanya discuss kepada komiti yang berkenaan. Ha? jangan kau nak kecoh pula. Kau kena saman aku tak sanggup. Aku tak tanggung. Eh, ha dalam konteks kita di organisasi syarikat kan contoh macam kita ada safety committee kan lah, safety committee kita uh, safety committee tu mantap kan jadi dia dapat uh, komplain ataupun dapat dengar bahawa ada seorang dua orang lah kata mungkin ada masalah kan jadi jadi okey apa ataupun apa tindakan yang terbaik uh, untuk sebenarnya kalau untuk uh, satu isunya saya nampak ni lebih kepada isu malu ataupun segan maksudnya bila nak bawa staff tu jumpa dengan pakar orang kena macam wow ada masalah ke tu? Kan? Maksudnya persepsi orang lain lah. Jadi individu tersebut pun rasa macam kan kalau aku pergi aku digelakkan balik kan orang kata ah ni skru cabut kan tapi nah, dalam konteks kita safety committee ataupun SSO kan fungsi dan role kita tu apa yang kita boleh lakukan coach mungkin soalnya kan saya rasa kalau pun mungkin bukan kita yang di dalam di, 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 di depan monitor ni semua kan mungkin rakan-rakan kita kan jadi apa kalau kita tak mampu jadi macam coach untuk guiding dia orang so selain daripada yang mentari tadi tu ada ke cara, cara lain yang kau rasa nak kongsikan ataupun straight to point mentari. Okay, Benda ni sama macam start safety. Kita start safety dengan apa? Dengan dakwah. Hmm. Betul. Uh, Rasulullah pun start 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 apa? Islam dengan buat dakwah dulu. So education of awareness penting. Contohnya macam yang ada malam ni ni kurang-kurang psychosocial is real or not? <laughs> psychosocial is real or not? Uh, kalau tak sedar juga aku tak tahu kata apalah lah itu Allah punya kerja. Kerja aku menyampaikan hari yang malam ni. Uh, so that's number one. Create the awareness that psychosocial risk is real and number two, it need to be managed. How to be, how manage? Uh, inilah cara-caranya. Uh, benda ni sama macam safety, kita terangkan, oh bos, kalau buat macam ni kita kena ada polisi. Company kita kena ada polisi, meh. Kena. Uh, ni dah cakap dah, bukannya susah bos, ni caranya. Ah uh, macam tu. Sama. So kita nak kena, kena apa namanya, kita nak kena demonstrate, kita nak educate dan kemudian kita nak tunjuk the way. How to do it. Uh, okay itu itu caranya untuk start psikosocial dan juga mengubah stigma. Sebab mental illness, antara sebabnya lah, eh, banyak sebab dia dah sampai level sangat teruk, baru jumpa uh, psikoterapis. Kau faham tak, Din? Faham, faham, faham. Yang jumpa ni semua sekali dah jahanam dah, Din. Ya, kalau enjin kereta tu stok dah tukar enjin lah bukan Allah lah. Hah? Masa level sederhana, oh tak apa, saya okey, saya okey, saya boleh ni. Ah, ah, uh ya, -huh, yeah. lama-lama jadi teruk, sampai sangat teruk, jumpa Coach Azhan Serimin, minta maaf. I cannot help you. Pergi jumpa dengan psikoterapis. Tapi apa yang I mean, uh, saya nak uh, mungkin uh, coach boleh bagi tip lah chef. Hmm. Maksudnya contoh dalam konteks organisasi kan di mana uh, kita faham maknanya dalam konteks uh, pelaksanaan uh, katong uh, elemen ataupun uh, OSHA ataupun HC di tempat kerja tu didukung oleh katong unit ataupun jabatan safety itu sendiri kan. Tapi mm -hmm. kalau kata unit ataupun jabatan tersebut uh, contoh essential Ataupun manager mungkin uh, bukan seseorang yang makan mereka ni bukan mahir dalam konteks psychosocial ni Namanya mm -hmm. in term of general tu kita generic punya statement yes kan psychosocial mm -hmm saya harassment lah bullying lah violent ad word bla bla so on kan tapi hmm. bila state benda tu dah berlaku dan tapi dia orang tak aware dan tak, tak tahu dan bila kata orang, uh, benda tu real is real so macam mana kata orang saya so, saya nampak lebih kepada kata orang knowledge supaya so, tak tak ramai orang macam coach yang dia ada di Malaysia hmm. ni yang kita boleh reach ataupun kita boleh ya kita boleh kata orang mendapatkan ni nasihat kan so hmm. uh, mungkin sesuatu daripada coach maksudnya ada tak uh, mungkin uh, program ke kursus pendek ke untuk ha. kita bukan nak jadi macam course kan jadi sekurang-kurangnya kita ha. ada skill ya. knowledge kan ha okey okay. yeah. sebenarnya okay. sebenarnya kalau dalam elemen psychosocial risk management yang ini saya ambil daripada Kanada Kanada ada dia punya industrial good uh, of practice ni uh, golongan macam saya sebenarnya ada terletak dekat bahagian tertiary control bahagian rehab bahagian terapi yang bahagian atas-atas buat risk management you all hanya sama macam risk assessment you all just need to learn how to manage how to identify and how to assess that's it dia adalah general punya apa namanya general punya things yang boleh dipelajari oleh sesiapa uh, contoh macam uh, macam category hazard psychosocial dia ada tiga main kategori. Tiga je Din, tak banyak. Kalau macam safety kita ada 10 kan. ah okay. dia ada tiga. Yang pertama ialah interrelationship, interpersonal relationship punya kategori. Okay. contohnya kita dengan klien, kita dengan bos, boss, kita dengan department lain, interpersonal lah. Hubungan ha. sama manusia lah. Ha, sama manusia lah. Kemudian ya kategori kedua ialah work organisation. Okey. Ah ha, yang ini fahamlah. Ah ha, eh pertanggung kerja orang lain, ha, lepas satu zoom zoom lagi, lepas zoom zoom lagi, lepas zoom zoom lagi. Ha work work organisation. Dan kemudian kategori yang ketiga ialah work environment. Ah ha, yang ini macam temperature, uh, ambient temperature, noise. Ah ha, itu contohnya macam tu. Kalau dalam dia punya guideline tu kan, work organisation tu yang paling besar lah. Yang second besar, interrelation lah. Interpersonal relationship. Paling kecil, uh, work environment. Ha, itu je. Okay. Uh, menarik perkongsian daripada coach Ya. Mungkin... Uh... Coach pernah terfikir tak macam nak berkongsi uh, ilmu ni dengan maksudnya sekarang ni ilmu perkongsian uh, Maksudnya dalam situasi macam mana coach pernah merawat ataupun situasi yang coach pernah hadapi lah Tapi dalam konteks uh, tak, tak terfikir ke coach macam maksudnya nak nak kata menurunkan maksudnya coach jadi mentor Saya jadi menti contoh gitulah kan maksudnya ada kursus yang coach pernah lah ada plan sebabnya mungkin uh, sampai tahap coach rasa macam kalau ramai yang macam coach yang mampu untuk bantu industri atau bantu masyarakat ni mungkin impak lebih besar kan ha, jadi kalau mungkin ada idea-idea yang coach rasa macam untuk sesi yang lebih panjang sesi perkongsian sebabnya uh, kita faham mungkin Okey, uh, malam ni ramai kot lepas ni yang akan download dah 21 kan, betul kan? Sama daripada link yang coach bagi ataupun dia pun yang ambil sendiri. Uh -huh. Tapi dah dapat keputusan itu dia menong. Siapa, siapa, aku nak refer kan? Siapa aku nak refer? Refer uh. moderator, minta maaf. Moderator, tak ada. <laughs> okay. Jadi kita hanya ada coach. Tapi untuk seramai kita ni 50 orang lebih ataupun 40 orang ni kan, malam ni uh, message uh, coach Azahan kan, sampai pukul 1 pagi semata-mata nak, nak verify. Result saya ni macam mana ni kan? Saya ni dah dah terlajak ke dah mental ke tak mental kan? Jadi aa, mungkin aa, coach ada idea ataupun macam ni ke depan kalau nak berkongsi atas tiket ataupun platform Amsoch kan? Kalau coach pernah lah maksudnya ataupun Suka kata mungkin belum belum sampai level lagi tapi mungkin something yang short share pendek-pendek macam ni boleh lah kan Tapi so, saya rasa ramai yang berminat ni kan sebab kata nampak komplain lain putus-putus kan nak tahu lebih linggit pasal interrelationship apa semua tu kan Jadi saya rasa dengan masa yang mencumburi kita ni tak mampu untuk coachural kan mungkin ada something Benar. yang ikut nak, nak ni nak tambah ke uh, kalau tanya kursus actually dengan SRG tahun hmm. lepas lepas kita terlepas daripada 1.0 tu <laughs> kan sempat buat buat course kejar kan saya dah certify uh, 15 orang sebagai stress uh, stress coach uh, at workplace Uh, dia orang ni memang able to to identify able to assess and then to execute some uh, berapa teknik terapi eh uh, empat empat teknik terapi uh, untuk membantu orang tak tahulah dia orang dah berapa ramai bantu tapi biasanya uh, nak warning awal-awal siapa yang belajar ilmu ni pesakitnya akan datang walaupun tak minta Ah, ha, dia akan datang. Dia akan datang. Okay, boleh uh -huh. boleh saya, boleh kami tahu berapa lama kursus tu, berapa hari ke? Sebab banyak orang boleh maksimum 2 hari. So saya bagi 2 hari je lah yang saya belajar uh, lima 5 hari full sampai oh. ke malam. Seorang-seorang pula tu cukup-cukup so, kena belasah. Dalam dalam konteks sekarang ni dia uh, face to face ke kan ataupun boleh kita buat online pun macam mana coach? I, ini benda yang aku tengah fikirkan ni macam mana nak buat face uh, macam mana nak buat online sebab yang offline memang dah develop sebab benda ni requires um, pemerhatian secara menyeluruh means kalau kita tengok orang tu kita tak boleh nak putus-putus tau kita tengok bahasa badannya kakinya kat mana tangannya kat mana telinganya kat mana huh? ha, kita nak kita nak kena tengok uh, ini pun ini pun sedang difikirkan uh, challenge-nya di situlah sebab so far memang belajarnya semuanya apa namanya sebab kita ni nak merawat otak orang kan dia bukannya macam sakit gigi gigi kalau kena cabut tak boleh makan kan uh, Habis kalau mental kalau rosak tak boleh buat apa apa pun tak, tak boleh uh, so ada ada sedikit risiko di situ sebab uh, pernah ada case Uh, ilmu diturunkan Bila Bila diamalkan Kaki Kaki orang tu hilang So Nak kena Nak kena betulkan balik lah <laughs> uh, So, uh, so uh, Itulah ini Itu yang tengah difikirkan sekarang Kalau Ada boleh Kalau setakat yang ringan-ringan Boleh Tapi yang Lebih teknikal So far Belum lagi jumpa Jalannya Okey, terima kasih kepada coach. Ha, menarik itu maknanya okeylah. Kita mengharapkan ah uh, kita dipermudahkan urusan coach dan kita semua supaya uh, kata orang usaha untuk kata orang kita mengadakan uh, program ni dua hari tu kan untuk jadi stres punya uh, kata orang assessor kan uh, Okay okey dah tu hmm. mula kan dia hmm. jangan terus jam into jam to something yang takut kita tak boleh nak carry ataupun kita tak boleh nak bawa kan macam kau cakap nanti uh, dia bila dah ada ilmu tu set langsung dia akan menarik pesakit lah. takut hmm. nanti malam tak boleh tidur awal pula kan jenuh pula kita okey lah. okay? Alright, jadi Alhamdulillah kita uh, dah terlebih sikit tapi tak apa, kita rasa menarik pasal, tengoklah insyaAllah kalau kata ada demand ataupun ada request, kita mungkin boleh ada part 2, part 3 belakang mana tahu kan? Okay, jadi hmm. alright. Alhamdulillah, syukur kepada ilahi uh, sesi kita malam ni berjalan lancar kan? Coach kita pun agak energetik dan happy kan? Jadi, seorang yang uh, mudah ketawa kan? Mudah ketawa. Saya hanya membantu dia ketawa dan dia ketawa yang real. <laughs> okay. Right. Jadi, okay. Jadi sebelum kita kata menghadiri uh, sesi mana ni Saya nak recap uh, Bukan nak recap lah Saya nak remind balik Bukan uh, nak Jadual kita lah Malam ni kita ada Coach Azahan Semalam kita ada Encik Guaziz Besok kita ada Encik Zulkarnain Syed Bercerita tentang Proses safety management Seterusnya Empat hari bulan Kita ada Puan Narwani Pandemic rising issue Global employment Cerita pasal kerja-kerja Orang kata kerja, kerja Mungkin yang dah dibuang kerja oh, Macam mana isu kerja kan Lima hari bulan Kita ada pasal IAQ Dan macam mana Covid dan building operation dan 6 hari bulan anda bersama saya lagi tapi sebagai sebagai speaker lah pula topik yang ringkas simple saja ya ha topik oscillator je kan kita ambil topik-topik ringan je kan kita bagi tipu-tipu topik-topik yang hebat okey Okay. jadi itulah ada dekat chatbox tu eh ada dekat chatbox tu kita punya jadual lah jadi Terima kasih kepada semua Pertama sekali lah, yang paling kita berterima kasih kepada kita punya coach Azahan uh, Sesi yang saya katakan memang cukup santai Ditambah dengan gelak ketawa beliau Kita rasa macam sejam ni pendek benar kan? Pendek sangat jadi soalan pun saya rasa banyak soalan ni Tapi saya rasa tak mampu Ataupun kalau coach mungkin nak layan soalan ni Lepas-lepas ni kan secara personal Boleh kot tapi mungkin boleh tengok-tengok sikit Nanti coach mungkin nak share dekat FB kan Tapi uh, uh, nama, um, nama, penanya di, di blanko kalah, kan kan <laughs> Okey. Alright, jadi uh, Alhamdulillah, terima kasih kepada semua Terima kasih kepada Coach sekali ke lagi Jadi diharapkan semua yang hadir pada malam ni Mendapat manfaat, mendapat ilmu Walaupun tak banyak tapi sebaik sedikit uh, Tentang dah suku satu Tentang tadi, tentang beberapa ilmu yang Coach telah turunkan ya. Jadi kita minta halalkan ilmu yang Coach turunkan tadi Yang kongsi yang kita Jadi supaya lebih manfaat kepada kita okay, Jadi uh, uh, orang kata Bila mati seorang anak Adam Terputuslah segala-gala kecuali tiga sedekah uh, sedekah jariah kan uh, ilmu manfaat yang dikongsikan bersama uh, dan juga kata doa anak yang soleh pada malam ni kita berbesar hati mendapat ilmu-ilmu yang yang rare yang daripada coach kita sebabnya uh, psychosocial ni tak ramai orang yang expert kan jadi alhamdulillah eh okay, jadi poster untuk malam esok dah keluar dengan uh, pengurusan poster keselamatan proses safety bersama Encik Zulkanain. Jadi akhir kalam saya mewakili tim kru sekretariat. Uh, sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ini. Uh, mohon maaf kalau ada sebarang kesulitan, kelemahan, masalah tergangguan teknikal. Kami mohon maaf. Jadi diharapkan memberi manfaat kepada semua dan uh, insyaAllah kita jumpa lagi malam-malam yang akan datang. Kita ada sebulan, target ada 30 malam. Eh. Jadi mengharapkan kita semua dapat berjumpa lagi di sesi yang akan datang. Okey, dengan itu maka berakhirlah sesi kita malam ini dengan ucapan Wa bilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Alright. Terima kasih. Bye bye.